Yang apa? Terakhir, given negative 4 is one of the good of the quadratic equation, V dalam kurungan x plus h square equal to 75, where is h is a constant, find the values of h. Dalam soalan, dia cakap about the roots ni negative 4. So, kita substitute je x ni dengan negative 4. Okay, betul. So, kalau ikutkan, kita dah dapat nilai h equal to 9. Tapi, dalam soalan dia nak find the values, kita kena cari satu lagi. So, yang dalam kurungan tadi negative 4 plus h square tu, kita buat faktor keluar jadi 2. Kita expand lah. Okay, selesaikan dia. Expand. Kembangkan dia. Lepas tu kita expand juga dengan 16 tolak 8h tambah h square. Kita dapat 8 tolak 24h plus 3h tu. Lepas tu kita boleh kecilkan. Kita bagi dengan 3. Sebab nak memudahkan kita nak cari factorization dia kan? Lepas tu n 25 tu kita boleh tolak dengan 16. Selesaikan dia, jadikan dia general. Okay. Perform. Lepas tu kita pindah. Buat jadi equal to 0. Okay. Very good. So, itu kena ada tau. Itu markah tu. Equal to 0 tu. Question yang dapat tu kita boleh factor. Tekan. Lepas tu kita boleh selesaikan gunakan calculator. Okay. Betul? Dapat jawapan h equal to 9 dengan h equal to negative 1. Okay. Saja teacher remind lah. Teacher tahu, semua dah tahu. Okay. Memang you kira quadratic punya equation ni untuk cari root dia memang you kena calculator kan. But don't forget bila dah dapat jawapan reverse satu step yang kena ada yang h minus 9 h plus 1 equals to 0 dalam bracket tu. Itu wajib kena ada. Jangan terus letak jawapan. Okay. Semua dah tahu kan. Jangan lupa eh. Okay, so kita, okay, thank you adik dah, adik dah selesai. Okay, thank you adik. Okay, jom kita tengok jawapan. Okay, untuk soalan adik tadi. Betul, yang A tu, H sama dengan 9, H sama dengan negative 1. Okay, ini dua markah saja. Ada dilihat, okay, substitution at with negative 4. Dalam satu equation, dalam equation yang diberi itu, you dapat satu markah. And then dua-dua jawapan H kena betul baru dapat satu markah. Okay. So next kita teruskan dengan Farah. Are you ready, Farah? Dah teacher. Sekejap. Okay. Nampak kan teacher? Nampak. Okay. Untuk soalan 2B ni, dia bagi if alpha and beta are the roots for quadratic equation, iaitu x square minus 3x minus 5 is equal to 0. So dia suruh formkan quadratic, satu lagi quadratic equation yang di mana dia bagi roots tu iaitu 1 over alpha and 1 over beta. Okay, lepas tu, okay, first sekali bila dapat soalan macam ni, maksudnya kita kena relate dengan SOR dan juga POR. Iaitu yeah, sum of root dengan product of root. Okay, good job. Okay, first kali untuk SOR, kita tahu bahawa kalau SOR tu adalah alpha tambah beta, itu roots tambah roots lah. Okay, so kalau kita ingat balik dalam buku teks kan, dia bagi kalau alpha tambah beta tu bersamaan dengan negative B over A. Tapi mana nak cari A, B, C tu semua, iaitu kita rujuk balik general form quadratic equation. So function dia bagi quadratic equation tadi tu, kita dapatkan coefficient of x square, x dan juga y intercept, iaitu a, b dan juga c. So contoh kalau solve untuk quadratic equation ni, negative b over a, so negative 3, negative darabkan dengan negative 3 over a iaitu 1. So kita akan dapat solve dia adalah 3. Okay, untuk for plus sama lah, alpha dan beta. So bersamaan dengan C over A. Kita dah bagi dalam formula dah. So, C tu adalah negative 5 over A adalah 1. So kita akan dapat power dia adalah negative 5.
Okay. Bila dah dapat yang itu, kita kena cari satu lagi iaitu roots untuk quadratic equation yang kita akan form nanti. Iaitu dia dah bagi condition dah, iaitu 1 over alpha dan 1 over beta. So untuk sor dia, maksudnya 1 over alpha tambahkan dengan 1 over beta. So kita nak simplify kan. So kita darab sama ke pembawa dia. Maksudnya 1 over alpha ni darabkan dengan beta, darabkan dengan beta. So kita akan dapat alpha beta. So samalah dengan ini. Ini darabkan dengan alpha, darabkan dengan alpha. So yang atas ni dia akan jadi alpha tambah beta macam ni. Yang bawah dia akan jadi alpha darab beta. So actually kita dah dapat dah daripada atas yang kita cari awal-awal dah bisa iaitu yang ni. Kita masuk dalam yang ni. Kalau alpha beta ni pula iaitu pole kepada yang correct equation tentu. Okay, so kita akan dapat negative 3 over 5. Okay. Okay. Untuk yang pole pun sama. 1 over alpha dengan 1 over beta. So dapatlah 1 over alpha beta. Alpha beta dapat yang kita gunakan nilai tadilah, iaitu negative 5. So kita akan dapat for dia adalah negative 1 per 5. So sebab kita cari sor dengan for ni, sebab kita akan gunakan untuk form quadratic equation. Sebab dalam buku, dia dah bagi cara untuk kita form quadratic equation, iaitu x square minus sor x plus dalam for equal to 0. So dalam general form lah, sebab dia equal to 0. So, sor tadi kita dapat dah, iaitu negative 3 over 5. Untuk for pun kita dapat dah negative 1 over 5. So, masuk dalam formula. So, kita akan dapat x square plus 3 over 5x minus 1 over 5 equal to 0. So, idea nak sama darabkan dengan 5 sebab dapat, kita nak bagi pecahan ataupun nak tinggal macam ni pun boleh. Ya, yeah, betul. Okay. That's all, Farah. Okay, thank you Farah. As usual, Farah memang the best presenter lah. Kita je suka sangat tengok kalau Farah yang present. Okay, so kita tengok markah. Kita tengok skema bagi soalan nombor 2B tadi. Okay, macam yang Farah sebut tadi, so kan. This is in Malay lah dia punya skema ni. Ni hasil tambah produk ni, hasil darab produk. Macam kita so. Okay, sum of root. Okay, spore product of root. Jadi macam mana Farah tunjuk tadi secara detailnya mendapatkan so dengan pore tadi. Okay, jika dilihat tu K1, and then equation yang Farah bagi tadi yang ini kan. Okay, satu maka ataupun kita tak nak dalam bentuk pecahan, kita darabkan dengan 5 pun boleh diterima juga. Okay, so that's all for question number 2.